Apa highway kosong ni? Tak tahu. Aku je naik macam highway kosong. Depot je. Jalan kaki pun kena bayar tol lah. Plaza Teluk U. Hari ni tak ada orang. Pelik betul lah. Sebab apa? Tol banyak sangat kat Malaysia ni. Siapa nak lalu? Tol dia akan dimansuhkan eh. Kita orang jalan kaki pun kena bayar ni sekejap lagi. Ha, tengok budak-budak ramai jalan kaki kena bayar. So kita nak dia kena bayar ni dari depan. Berapa ringgit? RM5 bhai. RM5 walaupun jalan kaki. Kau bayang kan? Gila ni. Ni semua sudah gila punya. Tu RM2. Ha, nombor 5. Nanti dia tambah nombor 6. RM5 jalan kaki. Ya. Yeah. Buat event hari ni. Ada zombie ni. Aku ni polis. Dah apa nak? Ya, lagi berapa minit? Okay, I think we're all good. Can we have all the VIPs to be back on the stage? 3, 2, 1. The champion. It's Amy Low, the CIO of Arab Malaysia Berhad. Yang berbahagia, Dato Josephine Juliana, the director of New Pantai. We are the champion, you know what I'm saying? Yeah. Tukar rakam.